Gerak tari sembah batin. Gerakan pertama, lapah ayun 2 kali 8. 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Gerakan kedua, tari sembah batin. 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Gerakan ketiga, tari sembah batin. 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Gerakan keempat, tari sembah batin. 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Gerakan kelima, tari sembah batin. 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Gerakan keenam, tari sembah batin. 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Gerakan ketujuh, tari sembah batin. 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Gerakan kedelapan, tari sembah batin. 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gerakan kesembilan, tari sembah batin. 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Gerakan ke-10, tari sembah batin. 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Gerakan ke-10, tari sembah batin. 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Gerakan ke-11,
Tari sembah batin. 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 Gerakan ke-12. Tari sembah batin. 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 Gerakan ke-13. Tari sembah batin. 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 Gerakan ke-14. Tari sembah batin. 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 Gerakan ke-15. Tari sembah batin. 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 Gerakan ke-16. Tari sembah batin. 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8